Orang mana kedah? Lelaki mengaku tidak bersalah di Mahkamah Magistrate atas pertuduhan menerima dan menyimpan harta curi iaitu wang berjumlah RM58,900 yang dimasukkan ke dalam akaunnya. Tertuduh Wan Muhammad Faiz Wan Muhammad Nur, 26 tahun yang bekerja sebagai pengecat kereta, membuat pengakuan itu selepas 14 pertuduhan dibacakan di hadapan Magistrate Nordiana Abdul Aziz. Bagi setiap kesalahan itu, tertuduh yang didakwa mengikut Seksyen 411 Kanun Kesesaan berdepan hukuman penjara sehingga 5 tahun atau denda atau kedua-duanya sekali jika sabit kesalahan. Sejurus pengakuan tidak bersalah tertuduh direkodkan, mahkamah menetapkan 27 Julai depan sebagai tarikh sebutan semula kes dan membenarkan tertuduh diikat jamin RM42,000 dengan seorang berjamin.